Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada pemikir sekalian. Baiklah, pada hari ini kumpulan kami akan membahaskan mengenai tajuk kegagalan semangat patriotisme untuk membentuk semangat kewarganegaraan kerana kelemahan sistem pendidikan negara. Baiklah, hasil daripada kesepakatan kami, kami menolak usul ini kerana kami percaya terdapat faktor-faktor lain yang menjadi punca kepada kegagalan semangat patriotisme dalam membentuk semangat kewarganegaraan. Jadi, pada mulanya saya akan memberikan hujah di bawah kata kunci kesalahan di bawah kata kunci penambahbaikan yang boleh dilakukan oleh guru. Dan kemudian saudari Sofia pula akan memberikan hujah beliau di bawah kata kunci teknologi menjadi punca kepada pudarnya semangat patriotisme. Dan kemudian saudari Ain yang akan membentangkan pula mengenai ibu bapa yang bertanggungjawab dalam perkara ini. Baiklah, saya mulakan hujah saya dengan apabila kita melihat dasar pendidikan kebangsaan yang telah digubal melalui jawatan kuasa Talib dan jawatan kuasa Razak, beliau telah pun, dasar ini telah pun membentuk banyak unsur-unsur patriotisme di dalam pendidikan negara, di dalam, contohnya di dalam silibus buku sejarah dan di dalam silibus buku sivik. Selain itu, kita lihat falsafah pendidikan kebangsaan pada hari ini yang menekankan aspek jaris iaitu jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial. Jadi, hasilnya kita dapat lihat pada hari ini, buku-buku sejarah dan buku sivik khususnya penuh dengan pelbagai elemen-elemen patriotisme. Contohnya, dalam buku sejarah sendiri ada menyelitkan unsur-unsur patriotisme, contohnya dengan pengorbanan-pengorbanan tokoh-tokoh terdahulu untuk memupuk, untuk mendapatkan kemerdekaan kepada negara. Namun bukan ini yang kita lihat. Kita lihat bagaimana input mengenai perkara ini dimasukkan ke dalam pelajar, iaitu melalui proses pembelajaran dan pembelajaran dalam kelas, iaitu melalui guru. Guru pada hari ini perlu bijak untuk memasukkan input-input dan unsur-unsur patriotisme ini di dalam diri pelajar. Iaitu kita dapat tahu pelajar pada hari ini mendapatkan input melalui tiga cara utama, iaitu kinestetik, audio dan visual. Di mana pelajar-pelajar kinestetik tidak boleh duduk diam di dalam satu kelas dan mendengar ceramah di hadapan oleh guru yang mengajar sejarah, kerana kita semua sedia tahu bahawa buku sejarah penuh dengan bahan-bahan bacaan semata-mata. Jadi mungkin perkara ini membantu pelajar visual, kerana pelajar visual mereka hanya perlu membaca buku dan mereka boleh mendapatkan input, tetapi tidak kepada pelajar kinestetik. Jadi guru-guru perlu bijak untuk memanipulasi keadaan pembelajaran supaya semua pelajarnya dapat input-input patriotisme yang telah diselitkan oleh kerajaan di dalam silibus-silibus sejarah dan silibus-silibus sivik khususnya. Perkara ini amat membimbangkan kerana kajian daripada Fakulti Sains Sosial Universiti Putra Melaya di bawah kelolaan Profesor Madya Dr. Rohaya Talib telah menunjukkan, laporannya telah menunjukkan bahawa 70% pelajar sekolah menengah di negara kita tidak dapat untuk memahami sepenuhnya unsur-unsur patriotisme yang telah diselitkan, kerana kita lihat seperti apa yang saya sebutkan tadi, guru tidak dapat memanipulasikan cara-cara pembelajaran seperti kinestetik, audio dan visual. Jadi cadangan saya, guru-guru perlulah bijak. Contohnya, terdapat seorang guru daripada Kelantan yang bijak masuk kelas dan berkelakuan, membuat lakonan dan mengarahkan pelajar-pelajarnya untuk membentuk kumpulan dan membuat sketsa. Hal ini dapat menyeluruh ketiga-tiga aspek audio, visual dan kinestetik. Jadi pelajar dapat memahami apa yang dipelajari, selain unsur itu dapat diterapkan ke dalam sanubari pelajar. Sekian daripada saya, saya persilakan pula saudari Sofia untuk memberikan. Baiklah. Demi membangkitkan semula semangat patriotisme yang kian luntur dalam bangsa dan juga negara kita, saya hadir membangkang usul pada hari ini. Ini adalah kerana saya melihat bahawa kegagalan semangat patriotisme untuk membentuk semangat kewarganegaraan bukanlah kerana kelemahan sistem pendidikan. Kerana pada hari ini, kita dapat lihat bahawa sistem pendidikan di negara kita sudah cukup bermanfaat bagi pelajar untuk menimba sepenuhnya dari sistem tersebut agar dapat mengaplikasikan untuk meningkatkan semula semangat patriotisme mereka. Kita lihat saja seperti yang dikatakan oleh saudari Irfan sebentar tadi. Beliau telah menyatakan bahawa dalam sistem pendidikan kita, kita sudah mempunyai dua subjek yang utama, iaitu pendidikan sivik dan kewarganegaraan dan juga
pendidikan sejarah. Dan apabila dua subjek ini diterapkan dalam sistem pendidikan, maka pelajar akan dapat mengambil iktibar daripada kedua-dua input dalam subjek ini seterusnya dapat meningkatkan semangat patriotisme mereka. Jadi di sini saya dapat telah buktikan bahawa isu kegagalan semangat patriotisme ini bukanlah berpunca daripada kelemahan sistem pendidikan kerana terdapatnya faktor lain seperti faktor teknologi yang akan saya terangkan sebentar tadi yang menjadi penyumbang kepada kegagalan semangat patriotisme. Kita lihat faktor teknologi. Pada hari ini, masyarakat khususnya remaja, mereka terlalu terpengaruh dengan unsur-unsur yang disampaikan melalui media teknologi sehingga mereka telah mengabaikan semangat patriotisme itu kerana mereka terlalu mengagung-agungkan budaya barat yang telah disampaikan oleh pembangunan teknologi pada hari ini. Kita lihat, mereka terlalu terpengaruh dengan amalan hedonisme di mana mereka begitu sukakan hidup secara berfoya-foya dan mereka tidak mencintakan negara mereka sendiri kerana mereka terlalu mengagungkan budaya barat, khususnya apa yang mereka lihat, dengar dan baca melalui laman-laman sosial iaitu melalui faktor teknologi itu sendiri. Jadi kita lihat bahawa pada hari ini sebenarnya semangat patriotisme ini luntur disebabkan oleh faktor teknologi yang akhirnya membawa kepada tidak terbentuknya semangat kewarganegaraan antara masyarakat terutamanya remaja. Jadi seperti yang telah saya katakan sebentar tadi, pada hari ini sistem pendidikan negara kita menurut Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia tidaklah lemah kerana kita telah mempunyai pendekatan untuk meningkatkan semula semangat patriotisme dalam kalangan remaja. Tapi hari ini yang sepatutnya kita salahkan ialah faktor teknologi kerana teknologi inilah yang telah membutakan dan membutakan mata masyarakat kita tentang perspektif mereka terhadap patriotisme di mana mereka semakin tidak mengendahkan kepentingan patriotisme dalam memastikan kedaulatan negara kita terjamin. Jadi saya berikan satu contoh. Pada hari ini, apabila masyarakat ataupun remaja khususnya, apabila mereka sering melayari laman sosial, mereka mungkin pernah membaca bahawa negara Jerman, rakyat mereka adalah antara masyarakat di dunia ini yang tidak mempunyai semangat patriotisme yang tinggi. Namun lihat, negara Jerman itu mampu maju. Mungkin mereka menjadikan negara Jerman ini sebagai suatu kayu ukur untuk melihat bagaimana mereka tanpa patriotisme mereka mampu untuk membentuk sebuah negara yang maju. Jadi mungkin mereka telah menjadikan negara Jerman ini sebagai contoh sehingga mereka tidak mengaplikasikan semangat patriotisme dalam membentuk semangat kewarganegaraan di Malaysia yang akhirnya mengakibatkan negara kita tidak wujudnya kelahiran masyarakat yang mempunyai semangat kewarganegaraan yang tinggi. Begitulah pendapat saya mengenai isu ini. Menyalahkan faktor ibu bapa seperti ibu bapa tidak terapkan dalam diri anak-anak mereka sejak dari kecil lagi. Kerana ibu bapa lebih mementingkan pekerjaan sehingga anak-anak boleh diabaikan. Seperti kata Sofia, teknologi juga mungkin boleh membantu. Tetapi ibu bapa adalah orang yang boleh membantu juga. Teknologi juga tidak boleh membantu dan ibu bapa juga tidak boleh membantu untuk memupuk semangat patriotik dalam diri. Mungkin anak-anak boleh mencapai keputusan yang cemerlang dalam ujian mereka, tapi mereka tidak ambil iktibar dalam kehidupan mereka. Seperti sejarah mungkin boleh dipelajari, tetapi sejarah tidak boleh diterapkan dalam diri. Izinkan saya menambah. Jadi apa yang saudari katakan bahawa ibu bapa perlulah memainkan peranan sebagai pihak yang berakuntabiliti dalam memastikan semangat patriotisme ini diterapkan dalam diri anak-anak. Kerana ibu bapalah penjaga utama anak-anak, kerana menurut kata-kata Profesor Madya Ungkap Abdul Aziz, ibu bapa merupakan profesor pertama anak-anak dan rumah merupakan universiti pertama bagi anak-anak. Ada apa-apa lagi penambahan? Baiklah, saya ingin menambah. Mungkin dalam sistem pendidikan negara kita, kita tidak mempunyai sebarang masalah kerana kita mempunyai silibus yang lengkap yang dapat menerapkan nilai-nilai patriotisme dalam diri anak-anak. Namun mungkin peranan pihak sekolah itu sendiri untuk mengadakan pelbagai aktiviti lain supaya anak-anak ini dapat didedahkan dengan lebih lanjut mengenai sistem ataupun semangat patriotisme yang sepatutnya wujud dalam diri mereka. Saya berikan contoh. Mungkin sesebuah sekolah itu boleh mengadakan sambutan bulan kemerdekaan yang seterusnya akan dapat meningkatkan lagi semangat patriotisme, dan mungkin mereka juga boleh mengadakan
mengadakan kempen sejarah di mana anak-anak ini akan diterapkan dengan lebih lanjut mengenai isu-isu sejarah dahulu yang dapat dikaitkan dengan isu semasa supaya mereka dapat mengaplikasikan apa yang telah mereka pelajari dalam silibus mereka ke dalam isu-isu yang telah terjadi pada hari ini. Baiklah, jika saya menambah, kerajaan telah pun menerapkan sebaik mungkin budaya inovasi dan reka cipta dalam diri pelajar-pelajar di Malaysia. Namun, guru-guru sejarah ataupun pihak sekolah sendiri perlulah kreatif dalam memastikan inovasi ini digunakan secara menyeluruh. Kerana kita lihat pada hari ini, inovasi cuma banyak diaplikasikan dalam subjek-subjek STEM, iaitu sains, teknologi, kejuruteraan dan juga matematik. Namun, tidak ada tenaga pengajar yang kreatif untuk mengaplikasikan inovasi di dalam sejarah atau inovasi di dalam subjek CV. Contohnya, mereka bolehlah menyuruh dan memberikan projek-projek kepada pelajar-pelajar mengenai sejarah atau civic, dan bukan hanya memfokuskan seperti mereka meletakkan satu cara berfikir kepada pelajar di mana sejarah merupakan subjek yang membosankan dan hanya perlu membaca buku. Kita perlulah bijak untuk membuka minda pelajar dengan meletakkan inovasi yang telah diterapkan oleh pihak kerajaan ke dalam subjek-subjek sejarah dan civik. Jadi, guru-guru perlulah lebih kreatif dalam memastikan perkara ini tercapai dan tidak hanya memfokuskan inovasi terus-terus kepada dan tidak memfokuskan inovasi kepada subjek-subjek STEM sahaja. Okey, ini tentang sistem pendidikan. Sekarang, saya nak tanya satu usul ya. Tentang perkara ini juga, tapi dari sudut pandang. Okey, contohnya Arisha ini seorang mekanik. Apa yang anda buat tentang ini? Dan Irfan seorang doktor. Apa yang anda akan buat? Dan Nur Ain seorang pengawal pusat sumber. Okey, daripada awak menjadi orang-orang itu, apa yang anda akan buat tentang perkara yang berkaitan dengan patriotisme ni? Macam mana awak nak katakan benda ini, patriotisme ini akan membantu pendidikan ke atau tidak dalam segi perbahasan ini? Anda dari sudut pandang itu, jika anda seorang doktor, jika anda seorang pengawal pusat sumber, jika anda seorang mekanik. Okay, mulakan dengan Ain. Jika saya seorang pengawas pusat sumber, saya akan lebih membuka minda kawan-kawan saya untuk melawat pusat sumber dan menambah buku-buku di dalam pusat sumber supaya mereka ingin membaca buku yang baru dan bukan buku yang lama yang sudah mereka baca dan jemu untuk baca semula. Contoh buku macam kita boleh tambah buku tentang kemerdekaan, tentang kejadian sebelum kemerdekaan dan kejadian selepas kemerdekaan. Irfan? Baiklah, daripada sudut pandang saya sebagai seorang doktor, kita tidak lari. Kementerian Kesihatan Malaysia dan Kementerian Pendidikan Malaysia merupakan dua kementerian yang saling tidak lari antara satu sama lain. Jadi kita lihat lepasan-lepasan pelajar daripada Kementerian Pendidikan juga akan menjadi sebahagian daripada Kementerian Kesihatan. Jadi saya sebagai seorang doktor, saya akan mencuba untuk membuat aktiviti-aktiviti bersama-sama dengan pelajar. Kerana kita lihat kembali bagai aur seperti menutup buluh biarlah dari rebungnya. Jadi jika kita ingin menerapkan semangat patriotisme, perlulah di peringkat awal, iaitu di peringkat sekolah. Jadi saya sebagai seorang doktor, saya pasti pelajar-pelajar, contohnya pelajar sekolah berasrama penuh sendiri yang mewajibkan setiap pelajarnya untuk mengambil aliran biologi. Jadi tidak hairan jika doktor dijemput ke sekolah untuk mengadakan sesi-sesi ceramah supaya membuka minda mereka mengenai masa depan mereka dalam bidang perubatan. Jadi dalam usaha untuk mengaplikasikan semangat patriotisme ke dalam diri mereka, saya boleh menggunakan peluang dan ruang yang telah disediakan. Contohnya apabila saya dijemput untuk mengadakan ceramah kepada pihak pelajar, contohnya kepada pelajar-pelajar tingkatan 5 mengenai hala tuju mereka selepas mereka bergraduasi daripada universiti, saya boleh menerapkan unsur-unsur patriotisme. Contohnya dengan menasihati mereka supaya memilih universiti-universiti tempatan, kerana kita lihat Institut Pengajian Tinggi Awam atau Institut Pengajian Tinggi Swasta di negara kita juga merupakan Institut Pengajian Tinggi
yang menduduki kedudukan yang tinggi dalam di antara institut institut pendidikan tinggi yang lain di dunia. Jadi perkara tersebut bolehlah secara tidak langsung pelajar-pelajar akan lebih terbuka untuk untuk memilih apa yang ada di negara kita berbanding apa yang ada di luar, kerana semangat akan ceritakan negara tersebut. Baiklah. Okey, Sofia. Okey, baiklah. Saya percaya bahawa setiap individu di dunia ini mempunyai peranan masing-masing untuk mewujudkan suatu impak kepada masyarakat. Begitu jugalah jika saya merupakan seorang mekanik. Jika saya merupakan seorang mekanik, mungkin pendekatan saya terhadap pelajar itu kurang kerana saya hanya bekerja dengan kereta, dengan spanar dan sebagainya. Jadi mungkin sekiranya saya merupakan seorang mekanik dan saya mempunyai sebuah bengkel, mungkin saya boleh menerapkan unsur patriotisme itu di bengkel saya dengan meletakkan bendera dan menjadikan bengkel saya itu sebagai suatu mungkin medium untuk masyarakat lihat bahawa sebenarnya seorang mekanik ini juga mampu untuk menimbulkan semangat patriotisme dalam kalangan masyarakat. Dan bagi pendekatan kepada pelajar di sekolah pula, mungkin sekiranya saya merupakan lulusan daripada sebuah sekolah teknik atau vocational dan saya telah menimba ilmu yang telah diberi pendidikan daripada kerajaan sendiri, kerana sekolah teknik dan vocational merupakan institusi di bawah kerajaan, mungkin saya boleh berkongsi pengalaman dengan pelajar-pelajar di sekolah bahawa industri-industri seperti teknik dan vocational ini sepatutnya dimajukan lagi negara kita, kerana kita memerlukan industri-industri ini umumnya untuk membentuk sebuah negara yang maju dan ke arah negara industri. Jadi mungkin untuk kita meningkatkan semangat patriotisme ini, saya boleh memberitahu dan juga menerangkan kepada pelajar-pelajar bahawa sebenarnya setiap individu di dunia ini mempunyai peranan masing-masing, dan sekiranya kita hanya menjadi seorang mekanik sekalipun, kita tetap berperanan untuk menimbulkan semangat patriotisme dalam kalangan masyarakat, khususnya mereka yang bakal menerajui pucuk pimpinan pada masa hadapan. Okay, terima kasih. Satu saja saya nak tanya lagi. Yang akhir. Di sini ada disebut tentang semangat patriotisme. Penjelaskan apa yang anda faham tentang semangat patriotisme. Semangat patriotisme, sebagai seorang saya, seorang pelajar, guru-guru saya akan menerapkan semangat patriotisme semasa hari kemerdekaan ataupun hari-hari lain, seperti memberi ceramah tentang kemerdekaan di dalam negara kepada pelajar juga pada hari kemerdekaan. Di sekolah saya akan membuat untuk menghias kelas-kelas, meja-meja guru supaya semangat patriotisme itu tetap ada dalam diri masing-masing walaupun kita tidak diterapkan dari kecil lagi, tapi kita sudah diterapkan dari dekat sekolah. Baiklah, saya percaya pada kata-kata guru sejarah saya, iaitu peradaban dimulakan dengan tamadun. Tamadun dimulakan dengan perpaduan. Perpaduan dimulakan dengan jati diri, dan jati diri dimulakan dengan semangat patriotisme. Jadi saya kira untuk membina sebuah negara yang maju, semangat patriotisme itu perlu. Tapi persoalannya, apakah itu semangat patriotisme? Semangat patriotisme bagi apa yang saya definisikan di sini adalah satu semangat yang patut ada dalam diri individu, setiap individu di negara kita khususnya. Semangat itu adalah semangat supaya kita dapat mempertahankan kemerdekaan yang telah dikecapi. Kerana saya percaya pada kata-kata Dato' On Jaafar bahawa apa yang lebih sukar daripada mendapatkan kemerdekaan adalah untuk mengekalkannya. Jadi apa yang saya definisikan semangat patriotik pada hari ini adalah semangat untuk mempertahankan kemerdekaan yang telah pun dikecapi oleh tokoh-tokoh kita yang telah terdahulu. Baiklah, pada pendapat saya pula, semangat patriotisme merupakan semangat cinta akan negara dan bagaimana sesebuah masyarakat itu melahirkan semangat sayang dan bertanggungjawab terhadap negaranya untuk mempertahankan kedaulatan suatu bangsa atau negara. Saya jadikan peristiwa 13 Mei 1969 sebagai suatu contoh. Kita lihat bagaimana berlakunya rusuhan antara kaum, dan dari situ sebenarnya kita selaku masyarakat pada hari ini sepatutnya mengambil iktibar bagaimana peristiwa kecil seperti itu yang hanya sebenarnya bukanlah peristiwa kecil, namun kita lihat bagaimana disebabkan permusuhan kaum akhirnya telah membawa kepada pergolakan negara. Dan kita jadikan ianya sebagai suatu iktibar di mana sekarang ni kita sepatutnya hidup di bawah suatu bumbung iaitu Malaysia dalam suasana masyarakat pelbagai kaum. Kita haruslah menghormati budaya, adat dan juga agama bangsa lain. Dan saya lihat semangat patriotisme ini sebagai apabila kita bukan saya cinta akan negara, tapi kita turut melahirkan rasa kasih dan sayang terhadap mereka yang hidup di dalam negara yang sama dengan kita.